كل شيء وإليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه اللاتي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Yang artinya segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi besar Muhammad yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul, yakni bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat, yakni membantu Nabi kita Nabi besar Muhammad, penutup sekalian nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitnya rasul atau diutusnya atau utusan Tuhan seru sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu bermula, ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin di dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin di dalam perjalanan dalam berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah bintu Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegah engkau daripada berkawin? Yakni jawab baginda, aku tidak punya apa-apa.
Berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlak, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau. Dijawab baginda, siapakah? Berkata Nafisah, Khadijah. Dijawab baginda, sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Sayyidina Muhammad Al-Amin khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Talib paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihi salam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingannya, walaupun ia tidak kaya tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah bintu Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Naufal, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy, dan keturunan kalian semua daripada pembesar-pembesar Quraisy yang mulia, dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah bintu Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Talib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacittaan berkat perkawinan ini. Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih 2 ekor onta. Dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda. Maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai pada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Sayyidah Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Menjawab Khadijah dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana, demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hidayah engkau memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhiruz zaman dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi khabar akan aku oleh Rahib Buhaira dengan khabar yang nyata dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat
dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Allahumma ansur nafahatir ridwani 'alaiha wa amiddana bil asrari allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullahi radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihal amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bermula ini sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha yaitu awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membawa dakwah dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah sehingga beliau diberi gelar Sayyidatut Tahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datuknya Qusay, yaitu Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, yaitu Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha termasuk daripada ahlud darak, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, maka hadirlah beliau. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil sehingga semua hartanya diserahkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha senantiasa bersama-sama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun bersama baginda menjalani rumah tangga, tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha diberi pangkat Abdalu wa Sayyidatu Nisa'il alamin, dan istri yang paling utama dari istri-istri baginda, dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripadanya melainkan Ibrahim, maka daripada Mariatul Qibtiyah. Inilah anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah. Yang pertama Qasim, yang kedua Abdullah, yang ketiga Zainab, yang keempat Ruqayyah, yang kelima Ummu Kulthum, yang keenam Fatimatuz Zahra. Semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha berkhidmat, menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda berkhulwat di Gua Hira dengan senantiasa dengan setia beliau menunggu baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantari makanan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril, dan beliau mendapat khabar dari Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau mahligai yang terbuat dari lu'lu', yakni mutiara. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah, dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda tidak pernah melupakan kebaikan radhiyallahu anha dan menghormati keluarga beliau dengan mengirimi hadiah, dan terkadang baginda menyembelih kambing sendiri kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan radhiyallahu anha serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang, dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah.
Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah baik dalam keadaan senang ataupun susah, tidak pernah meninggalkan baginda dan ketika baginda dihisar atau diasingkan orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun karena cinta dan sayang pada baginda. Kurang lebih 3 tahun dihisar, baginda bersama Sayyidah Khadijah dengan sabar dan ridha merasakan lapar dan haus. Manakala makanan dan minuman tidak ada, maka seyogianya kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah. Seperti sabda beliau, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku yang lebih baik daripadanya. Khadijah telah beriman kepada aku pada saat orang kufur kepada aku. Dia telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Dia telah menolong diriku pada saat orang-orang mengusir diriku. Dia telah melapangkan diriku pada saat orang-orang menghalangiku. Dia telah memberi keturunan pada aku, sedangkan istri-istri yang lain tidak. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha ketika beliau akan meninggal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa malaikat daripada syurga. Maka inilah sebahagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah. Walhasil kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat terhitung banyaknya. Manaqib beliau tidak dapat dibatasi karena beliau selalu dipuji dan diceritakan baginda kebaikan dan keistimewaannya. Dan setengah daripada karamat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, seorang ahli Mekah yang datang ziarah ke makam Sayyidah Khadijah, tiba-tiba datang beberapa keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziarah masuk ke hadapan kubur Sayyidah Khadijah. Kemudian mereka usapkan debu makam itu ke muka dan badan mereka, lalu mengisyaratkan mereka kepada seorang tadi supaya datang ke hadapan kubur Sayyidah Khadijah dan menyuruh mereka supaya mencium debu yang ada di hadapan kubur Sayyidah Khadijah. Maka mencium ia akan debu itu, ternyata bersangatan wangi dan harum. Dan setengah daripada karamat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, apabila ada seorang dapat kesusahan atau kedukacitaan daripada musibah dunia dan akhirat, maka datanglah ia ke makam Sayyidah Khadijah dan bertawassul ia kepada Sayyidah Khadijah, melainkan Allah hilangkan kesusahan dan kedukacitaan itu, diganti dengan kesukaan dan kelapangan. Inilah sebagian daripada karamat Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan jika ingin mengetahui segala karamat yang lain daripada itu, maka bacalah di dalam kitab manaqib Sayyidah Khadijah. Di antaranya kitab Jauharatus Samin karangan Syekh Abdullah As-Sindi dan lainnya, karena karamat beliau banyak tidak terhingga. Syahdan adalah sebahagian adab kita apabila datang ke Mekah, yaitu ziarah ke makam Sayyidah Khadijah. Karena Nabi kita ketika datang ke Mekah pada tahun ke-8 Hijrah, beliau melewati kampung Hajun di mana dikuburkan di sana Sayyidah Khadijah, dan ketika kembali ke Madinah beliau pun melewati kampung Hajun bermaksud mengucap salam dan berdoa untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan beliau bersabda, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta pada orang yang cinta pada Khadijah. Adapun syarat kita ingin mendapatkan karamah sahabat atau para aulia yaitu dua. Pertama, hati kita yakin bahwa orang itu adalah orang yang hampir dan mulia dan tinggi derajatnya di sisi Allah dengan tiada syak atau ragu. Yang kedua, tiada mungkir i'tikad kita pada kemuliaan dan kewaliannya jikalau ada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Dan jikalau dua syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh karamat daripadanya sekalipun berkhidmat kepadanya 100 tahun. Syahdan adalah rumah Sayyidah Khadijah seabdal-abdal tempat
setelah Masjidil Haram, seperti kata sebahagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu di tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beribadat dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla, yakni dikenal dengan kampung Hajun. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain, dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma ansurna fahati ridwani 'alaiha wa amiddana bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihal amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Khadijah ini pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijrah, niscaya Allah luaskan rizkinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga, maka Allah beri untung yang banyak, lagi halal serta mudah segala urusan. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia ataupun akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manaqib ini, kemudian kalau ia kuasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rizkinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia akhirat mujarrad. Wallahu a'lam ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haitsu tasharrafatil asma بذكر أخبارها وبيان فضائلها ونشر أثرها حسن منا أن نختم ذلك بالدعاء متوجهين إلى الله رب العالمين قاصدين مخلصين قائلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما مننت على سيدة خديجة الكبرى رضي الله عنها بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان. وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلماته وحجته، فتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الأوفر والنصيب الأكبر، ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها، واحشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه، وأورثنا حوضه واسقنا بكاسه، وانفعنا بمحبته، وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن، واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشرح صدورنا بما شرحت به صدور الصالحين من عبادك، ويسر أمورنا بما يسرت به أمور الصالحين من عبادك، وسدد ألسنتنا بما سددت به ألسنة الصالحين من عبادك، واهدي قلوبنا بما هديت به قلوب الصالحين من عبادك، بحق سيداتنا خديجة صاحبة الكرامة والاستقامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.